berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dekat sini disebutkan uh, man sallaa alayya salatan. Uh, Summa sallu alayya. Kemudian berselawatlah kepadaku. Nabi kata selawat kepadaku. Nabi tak kata pun berapa banyak. Maka sekali selawat pun dikira telah mentaati perintah Nabi dalam bab mengamalkan hadis ini. Uh, nak selawat banyak kali tak ada masalah kan benda yang dituntut tapi nak ceritanya dalam hadis ini apa yang nabi tuntut kita buat lepas daripada jawab azan selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun sekali. Lepas selawat nabi kata apa? Summa kemudian sallallahu aliyal wasilah. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya aku yakni nabi sallallahu alaihi wasallam dikurniakan al-wasilah Nabi cakap dengan kita tolong doakan aku Nabi merendahkan diri minta kita ni umat Nabi yang banyak dosa ni mendoakan Nabi mendoakan Nabi SAW apa dia? diberikan al-wasilah para ulama kata hadis ini menunjukkan akan kerendahan peribadi Nabi SAW zuhudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tuntutan kepada kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya jangan segan minta doa sebab kita tak tak tahu adakah doa kita yang Allah Subhanahu taala terima ataupun doa orang yang lain tentang-tentang kita solat lima waktu sehari semalam kiamulail tak pernah tinggal kan apa lagi puasa 30 hari bulan Ramadan Isnin Kamis puasa hari putih puasa hari Ashura puasa segala puasa sunat kita puasa zakat kita bayar haji tiap tahun kita pergi bukanlah menjadi sebab ataupun bukanlah menjadi jaminan doa kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala tapi Nabi nak ajar kita ni supaya uh, uh, merendahkan diri minta doa dengan orang sekalipun dengan orang-orang yang kita tengok secara zahirnya mungkin kita lagi baik ha, bukan kita nak mengatakan kita diri lagi baik ha, kan sebab kita tak tahu doa siapa yang Allah Subhanahu Wa Taala terima dan makbulkan kan dalam hadis ni Nabi minta kita semua umatnya doakan Nabi SAW diberikan al-wasilah ha, al-wasilah ni apa? Ha, kata Nabi SAW fa'innaha manzilatun fil jannah Al-wasilah ini adalah satu kedudukan dalam syurga Satu maqam Satu martabat dalam syurga ya. Kita tahu selama ni syurga ada beberapa pintu Beberapa tingkatan Syurga yang paling tinggi Syurga Firdaus Dalam syurga Firdaus itu pula Syurga paling tinggi lah ni Ada satu lagi Keistimewaan dalam syurga Firdaus Martabat yang paling tinggi manzilatun fil jannah satu kedudukan yang paling tinggi nama dia al wasilah dan kata nabi sallallahu alaihi wasallam la tambaghi illa li abdin min ibadillah <tuh> yang mana al wasilah ini tidak diberikan tidak dikurniakan ataupun tidak layak kedudukan al wasilah ini menjadi milik sesiapa pun melainkan Allah sediakan khusus hanya untuk seorang sahaja hamba Allah. Tonton rasa siapa yang layak? Dah confirm-confirm dah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Tak payah Nabi minta, tak payah Nabi suruh kita minta pun, tempat tu memang tempat Nabi. Memang kedudukan yang paling mulia ni hak milik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan tengok apa yang Nabi kata lepas Nabi minta kita doakan Nabi, Nabi kata wa arju an akuna ana huwa. Dan aku harap Allah Subhanahu wa taala kurniakan tempat itu kepada aku. Akulah orang yang dipilih oleh Allah ini orang kata satu betul-betul kerendahan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dah tak ada orang lain dah tuan-tuan kan siapa lagi contoh malam ni kita nak solat isyak siapa nak imam tak ada orang lain dah memang usah Zainal lah tapi dia kata kalau boleh saya lah dah tak ada orang lain dah tak tak saya tak saya suruh memang makan suruh dia juga ini kerendahan ha, akhlak kemuliaan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah kata tempat ni layak untuk seorang saja. Walaupun dah confirm Nabi, Nabi tetap ada perasaan takut tempat tu bukan hak milik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita semua sedia maklum tak ada yang lebih layak melainkan bagi Nabi SAW. dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata lagi, "Faman sa'aliyal wasilah." Maka barang siapa Di antara kamu semua ini Yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Agar aku ini Yang Nabi SAW dikurniakan Al-wasilah ini Siapa doakan aku dapat al-wasilah ini Kata Nabi Halat lahu syafa'ah ha, Telah halal lah Bagi dia syafa'atku Bila kata Nabi SAW telah halalkan syafa'atnya Untuk kita Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, apakah lagi alasan ataupun penghalang daripada kita ini masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Tak ada sebablah untuk kita tak masuk syurga sebab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dah berikan kita syafaah dengan sebab kita mendoakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dikurniakan al-wasilah. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Hadis ini mungkin kali pertama sebahagian kita dengar Tentang uh, Meminta Nabi meminta Allah subhanahu wa ta'ala Menguriakan Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-wasilah Tapi kalau kita fikirkan balik Ataupun kalau kita amati Kita teliti balik Amalan kita Bila mana setiap kali muazzin melaungkan azan Kita pun jawab azan Lepas muazzin jawab azan kita buat apa? Kita baca doa betul. Tapi dalam hadis ni Nabi kata jawab azan selawat doakan aku dapat al-wasilah. Kalau kita tengok bila kita jawab azan hujung dia akan jadi la ilaha illallah. Dan alhamdulillah masyarakat Melayu kita ni dah terbiasa la ilaha illallah sambung apa? Muhammadur Rasulullah. Ah itu bukan jawab azan. Tapi orang kata apa kebiasaan yang baik. La ilaha illallah, tiada tuhan Malaikin Allah Muhammad pesuruh Allah. Bila dah sebut Muhammadur Rasulullah, kita kita sambungkan lagi sedikit sallallahu alaihi wasallam. Bukan susah pun. Jawab azan macam biasa, la Allah akbar Allah akbar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu kita pun doakan Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan al-wasilah. Macam mana nak doakan Nabi SAW diberikan al-wasilah ni Benda yang sangat mudah tuan-tuan Lepas azan kita pun baca doa Daripada kecil kita diajar Allahumma rabbaha zihid da'wati tamah Wa salatil qa'imah Apa maksud dia? Itu introduction baru Belum doa lagi Apa kita sebut? Allahumma rabbaha zihid da'wah Wahai Allah Tuhan yang, yang memiliki seruan ini Seruan azan ini Allahumma rabbah hazihid da'wah ha? Rabbah hazihid Tuhan yang memiliki Seruan azan yang sempurna ini Wassalatil qa'imah Dan salat yang akan didirikan Selepas ini juga adalah untuk Allah subhanahu wa ta'ala Ini kita belajar dalam adab berdoa kan? Kalau ada doa, sebelum kita nak doa ni kita disunatkan untuk memuja-muji Allah Subhanahu Wa Taala. Memuja-muji Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab antara sebab dimustajabkan doa diawali dengan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Puji Allah sebanyak-banyaknya. Bila sebut tentang bab pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bab doa ni tuan-tuan. Amalan masyarakat kebiasaan kita ni Setiap hari Khamis semalam Jumaat Kita baca Yasin Ujungnya ada tahlil betul Yasin dan tahlil ni Satu cerita Ataupun bila ada orang uh, kematian dan sebagainya Kita pun bacakan tahlil Tonton pernah baca tak Doa tahlil tu Imam biasalah baca Kita tarah tangan kan Tonton pernah tak baca terjemahan Doa tahlil tu doa tahlil tu kalau tuan-tuan buka terjemahan dia ikut buku lah kan ada setengah buku tiga buku surat puji Allah subhanahu ta'ala je tiga perenggan puji Allah puji Allah tak cari tuan-tuan buka mana mana buku tahlil ada tanya Ustaz Zainal tengok terjemahan doa yang sama tapi semuanya adalah puji-pujian kepada Allah nak ceritanya apa kita ni diajarkan daripada dulu nak doa ni puji-puji Allah terlebih dahulu sebelum mula berdoa. Sama dengan doa lepas azan ni. Kita puji Allah. Kita kata, Ya Allah, azan ini adalah azan milik engkau. Kan? Solat yang akan didirikan ini lepas ni pun adalah solat untuk engkau. Dan ibadat pun ibadat untuk engkau. Kemudian barulah kita doa. Kita apa? Ati Sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Kurniakanlah kepada junjungan besar nabi kami Muhammad al-wasilah al-fadilah wasilah al-fadilah al maknanya kedudukan al-wasilah itu yang mulia wa syarafa wa darajata al-aliyah ar-rafi'ah dan kemuliaan darjat kedudukan yang tinggi wa syarafa wa darajata al-aliyah ar-rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta dan bangkitkanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqam mahmudan illazi satu maqam yang mahmudah yang terpuji allati allazi wa'adah yang telah engkau janjikan innaka la tukhliful mi'ad bahawa sesungguhnya engkau benar-benar tidak memungkiri janji jadi doa selepas azan ini ataupun doa selepas iqamah ini kita minta apa sebenarnya tuan-tuan inilah yang kita sebutkan kita minta Nabi SAW dikurniakan al-wasilah ha, selama ni kita doa je kan tak tahu apa kita minta ha. jadi saya nak sebut kepentingan doa ni supaya kalaulah kita ni ditimpa dengan kemalasan yang teramat sangat ataupun kesibukan yang terlampau sibuk kan nak baca doa selepas azan ni malas sangat dah Panjanglah, panjang lah panjang saat tak hafal bahasa Arab lagi tuan-tuan tadah jelah lah tangan ya Allah bagilah Nabi SAW al-wasilah amin ha, ni jaga level paling malas tak hafal doa tapi dah hafal doa panjang tu Alhamdulillah lah terus lah ha, sebab apa? Nabi kata faman sa'ali al wasilah barang siapa yang telah mendoakan aku ini dapat wasilah halat lahu syafa'ah maka halal lah syafaat aku untuk dia tuan-tuan muslimin muslimat yang berahmati Allah senang tak senang amalan ni? senang biasa buat tak? kadang-kadang buat, kadang-kadang tinggal ha. tapi inilah salah satu sebab untuk kita dapat syafaat Nabi SAW yang melayakkan kita masuk ke dalam syurga Allah SWT ha. muslimin muslimat kita ni amalan tak banyak jadi ini salah satu cara untuk kita dapat orang kata kelebihan yang mudah untuk masuk syurga sekejap lagi azan azan isyak dalam 15 minit lebih kurang azan isyak ha? kemudian nak solat ada iqamah pastikan kita sama-sama jawab azan dia tak payah nak kuat-kuat kan nak kuat-kuat pun tak ada masalah cuma orang tengok tu pelik dah kenapa engkau ni kan? jawab azan lepas jawab azan selawat kepada baginda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ataupun yang paling mudah macam kita sebutkan tadi lepas jawab azan la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian kita sambung dengan tanda tangan baca doa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was salatil qa'imah ati sayyidina muhammadanil wasilata wal fadilah wal syaraf wal darajatal al aliyah al rafi'ah wa maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mii'ad Lepas tu tuan-tuan nak doa apa silakan So antara antara waktu mustajab doa adalah selepas azan Tuan-tuan muslimin rahmati Allah sekalian Hadis ini telah diriwayatkan oleh al-imam muslim rahimahullah ta'ala Beberapa pengajaran daripada hadis ini pertama sekali adalah Antara waktu yang kita dijalakkan untuk berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah setelah selesai azan dikumandangkan. Nak selawat banyak-banyak tak menjadi masalah. Bahkan dituntut digalakkan. Ada sebahagian orang lepas azan dia tak mampu nak dirikan solat sunat qabliyah, penat dan sebagainya, sakit kaki ke apa ke macam-macam masalah manusia kita ni. Jadi banyakkan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab antara waktu yang dituntut untuk berselawat adalah selepas daripada azan dikumandangkan dan orang yang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi dalam hadis ini sekali sahaja dia berselawat Allah akan berikan dia 10 selawat ke atas dia dengan maksud ganjaran yang sangat-sangat besar sebab apa ganjaran yang sangat besar sebab ganjaran ini dilaksanakan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala Allah sendiri yang berselawat ke atas hamba tersebut nak tunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sangat-sangat sayang kasih kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga kan orang yang berselawat kepada Nabi Allah sendiri bagi ganjaran terus kepada hamba Allah tersebut. Ada orang tanya kan memang semua ganjaran daripada Allah. Jadi apa beza dengan ganjaran yang ni? Ah uh, Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Secara umumnya segala ganjaran ataupun balasan kesemuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Entong solat ke puasa ke zakat ke haji ke semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi perkara-perkara yang Allah sebutkan secara khusus Allah akan bagi nak menunjukkan satu penekanan bahawa memang Allah sendiri yang akan bagi. Allah sendiri yang akan memastikan perkara tersebut terlaksana. Allah sendiri yang akan membuatkan kita, apa ganjaran tersebut sampai kepada kita. Kalau kita buat amalan-amalan biasa, kan? Amalan-amalan lain, malaikat akan catat lu, Akan catat segala kebaikan, keburukan yang kita lakukan. Barulah satu masa nanti klaim dengan Allah SWT di hari akhirat kelak. Tapi amalan-amalan yang Allah sebutkan macam selawat, kuasa. Ni Allah sendiri kata Allah akan bagi terus. Jadi berapa bilangan ganjaran itu sendiri terletak kepada pertimbangan Allah Subhanahu Wa Taala. Memang dalam hadis ini disebutkan Allah Subhanahu Wa Taala akan berselawat kepada kita 10 kali atas setiap satu selawat yang kita selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi dalam bab ibadat kepada Allah, Allah merupakan Tuhan yang sangat-sangat pemurah terhadap hamba-hambanya. Allah ber, tak berhajat kepada setiap sesuatu dan Allah memiliki setiap sesuatu maka Allah suka hati Allah lah dia nak bagi berapa banyak pun bagi kita. Maka dengan sebab itulah di, di ayat Al-Quran Allah sebut apa? Bahwa Allah cerita Allah nak bagi balasan baik kepada hamba-hambanya. Hujung ayat tu Allah kata wallahu yutaaifu liman yasha. Dan Allah berkehendak ataupun berkuasa melipat gandakan kepada sesiapa sahaja berapa banyak pun yang Allah nak berikan. Jadi banyakkan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya dalam bab hadis ini kita bincangkan selepas daripada uh, menjawab azan banyakkan selawat mudah-mudahan Allah memberikan ganjaran uh, yang besar kepada kita atas sebab selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Muslimin muslimat ini rahmati Allah kata Al-Syeikh Yusri bin Rusdi Al-Hasani Al-Husaini Nabi SAW pun tak berhajat kepada selawat kita kita selawat kepada Nabi SAW ni Nabi tak perlu kan pun kita selawat ke tak selawat Nabi tetap Nabi dah, dah pun wafat dah pun menjadi Rasulullah dah pun menjadi Sayyidul Bursalin dah pun menjadi penghulu kepada sekalian Nabi dan Rasul sekalipun kita tak berselawat kepada Nabi SAW tetapi Kenapa Nabi tetap minta kita ni berselawat kepada Nabi? Ha, kan? Orang kalau dia nak promote MLM, kan? Perniagaan dia ke ejen-ejen ke, ada ha, suruh join-join sebab apa? Benda tu akan dapat benefit pada dia, dia dapat commission ke kan? Ha, ini dia tak dapat commission. Dia tak perlu kan commission tersebut. Dah kaya misal kata, tapi dia tetap ajak kita, tetap ajak kita kenapa? Ha, sebab nak ceritanya besarnya pahala selawat ini Walaupun Nabi tak perlukan selawat tapi Nabi tetap suruh kita berselawat kepada Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Bukan Nabi ni tamak haloba ke apa ke tak. Tapi nak cerita besarnya ganjaran selawat. Bukan sebab Nabi perlukan selawat, Nabi tak perlukan selawat. Nabi dah confirm masuk syurga, dah confirm dah. Ha, sayyidul Sayyidul khalaiqi wal bashar penghulu kepada sekalian ciptaan dan juga manusia. Sayyidul makhluqat ha, penghulu kepada sekalian ciptaan makhluk-makhluk ini. Tapi Nabi tetap ajak kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab sebabkan pahala selawat itu sendiri. tuan ya. Tonton yang dirahmati Allah. Seterusnya adalah hadis ini mengajarkan kita tentang sifat tawaduknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat tinggi. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan makhluk Allah Subhanahu wa taala yang paling mulia di sisi Allah Memang kita semua sepakat tak ada siapa dah yang lebih mulia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita semua sepakat tak ada orang yang ibadat dia lebih baik daripada ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun ibadat kita secara kuantitinya lebih banyak daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi dari sudut kualiti ibadat itu Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui yang Nabi SAW lebih banyak ibadat daripada kita semua Kalau kita tulis atas kertas sekalipun Tuan-tuan hidup berapa tahun? Nabi hidup berapa tahun? 63 tahun Nabi dapat wahyu umur 40 tahun Kalau ikut matematik Nabi hanya sempat beribadat selama 23 tahun Betul? 23 tahun je Tuan-tuan Islam dah berapa tahun? On paper memang kita menang lah Tak cakap banyak kita menang on paper On paper lah quantity tapi kualiti ibadat semua sepakat tak ada siapa yang mempertikaikan tak ada orang yang ibadatnya lebih baik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa datanglah mana-mana puak sekalipun tak ada siapa yang kata ibadat dia lebih baik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun ibadat Nabi yang terbaik Nabi tetap tawaduk rendah diri minta kita hamba-hamba Allah umat Nabi yang banyak dosa ni doakan nabi diberikan alwasilah. Ha. Jadi kita pun jangan segan-segan nak minta orang lain doakan kita. Anak-anak ha. asyik minta mak ayah doakan dia. Tapi mak ayah kadang-kadang lupa nak minta anak-anak doakan mak ayah. Ha. Cikgu-cikgu ha, anak murid selalu minta cikgu-cikgu doakan dia. Tapi anak murid jarang doakan cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu jarang nak minta doa daripada anak murid. Sama juga sesiapa pun ha, Kalau kami di uh, Universiti dahulu Para masyaih ingatkan Nanti kau dah Besar dah jadi ustaz Dah jadi ustazah semua Jangan harap Kita je nak doakan orang Kita pun perlukan doa daripada orang lain ha, Maknanya kata kita ibadat banyak mana pun Kita pun perlukan doa kepada orang lain Sebab apa? Dalilnya adalah Bila kita mati nanti Dah siapa nak doakan kita melainkan orang lain kita sendiri tak boleh doakan diri kita sendiri jadi Nabi tunjuk contoh daripada perbuatan Nabi SAW dengan minta kita doakan Nabi SAW diberikan al-wasilah iaitu satu kedudukan yang tertinggi dalam syurga Firdaus tak ada orang yang layak duduk ter tempat tersebut melainkan seorang sahaja Allah sediakan tak lain tidak bukan Nabi SAW tapi kita tetap dituntut untuk mendoakan Nabi Sebab apa? Dengan mendoakan Nabi melayakkan kita mendapat syafaat Nabi SAW Dengan dapatnya syafaat Nabi SAW Tak ada dah alasan untuk tidak melayakkan kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni tuan-tuan, muslimin-muslimat banyak dosa Manusia kan, tak lagi daripada buat dosa Termasuklah yang cakap ni sekalipun Sebabkan kita ni banyak dosa sebab itulah kita nak syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok beberapa kisah-kisah ha, golongan terdahulu dan sebagainya, berapa ramai orang yang banyak buat dosa tapi mengharapkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dengan sebab syafaat Nabi. Ha, syafaat Nabi ni sebab apa dia besar? Sebab Nabi SAW orang yang paling disayangi oleh Allah SWT Seolah-olah Nabi bagi kita uh, apa VIP pass untuk masuk syurga Akses kelebihan masuk syurga Jadi takkanlah Allah SWT tidak menidakkan permintaan Nabi SAW Memasukkan kita ke dalam syurga bila sebut syafaat Nabi SAW Dia tidak terhad Kepada jenis-jenis syafaat Sebab bila kata Nabi bagi syafaat Syafaat ni dengan maksud lain Dengan maksud pertolongan Nabi nak tolong kita ni dengan macam-macam Dengan macam-macam Cara macam-macam sebab Bahkan disebut oleh para alim ulama Nonton baca kitab-kitab akhir zaman dan sebagainya Hari-hari kiamat Diceritakan Nabi SAW Sanggup tunggu Setiap daripada umatnya melepasi sesuatu uh, Ujian di hari akhirat Bahkan disebutkan Hamba seorang hamba Allah uh, Bila ditimbang uh, Baik buruk amalannya Dosa dan pahalanya Maka dosanya telah sangat-sangatlah berat Maka Nabi pun meletakkan Ridak Nabi SAW yang mulia di atas Timbangan pahala orang tersebut Maka beratlah Timbangan pahalanya layaklah dia masuk syurga macam-macam orang Nabi letak rida, Nabi letak jubah, Nabi letak uh, baju, seluar, tongkat, macam-macam. Sampailah ke satu peringkat Nabi meletakkan, uh, Nabi manjat panjat sendiri ke atas timbangan tersebut menjadikan amalan orang tu ada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita katakan tadi siapalahkah lagi amalan orang yang paling baik melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masuklah orang tersebut ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala dengan sebab syafaat Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam. Ada juga seorang hamba Allah dia doa ya Allah aku ni banyak ibadat atas muka bumi ni aku tak nak masuk syurga dengan sebab rahmat Allah dan tak nak masuk syurga dengan sebab syafaat Nabi. Aku nak masuk syurga dengan sebab amalan aku sendiri. Nak tengoklah kan aku ni amalan ni level syurga mana. Mana kau nak test KPI, nak test apa? Berapa markah aku dapat. Nah. Ha. Allah tanya betul kau ni betul ha, try masuk tak lepas tak nak masuk syurga sebab kita ni buat banyak amalan pun banyak juga dosa kita buat sama ada kita sedar ataupun tak sedar ha, dosa jariah dan sebagainya banyak yang kita tak sedar jadi tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah kejap lagi azan isyak kan dah keluar dah belum lagi masih dia keluar beberapa saat lagi kan jadi pastikan mula kejap lagi azan isyak kita jawab azan lepas jawab azan selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun sekali kemudian kita baca doa selepas azan yang mana dalam doa tersebut kita mendoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan al wasilah kemudian tuan-tuan nak doa apa doalah terserah mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala melayakkan kita semua mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memasukkan kita ke dalam syurga Allah subhanahu wa taala Tuan-tuan muslimin yang muslimat yang rahmati Allah Kita berhenti sekat ini saja dahulu Segala yang baik datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala Salah dan saya minta ampun dan maaf Aku luka hadha wa astaghfirullah al-azim liya walakum A'udhu billahi minasyaitan al-rajim Bismillahirrahmanirrahim Allah mafaqihna fi din wa alimna ta'wil wahdina ila suratika al-mustaqim Surat al an'amta ana'amta alayhim minal nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa salihin Wa hasuna ulaika rafiqa ya rahman rahimin Allah mafa'na bima alamtana wa alimna ma yanfa'una wa ilma بسم الله توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allahu Akbar Allahu Akbar Tiduklah Allah datang Oh tu ada orang ni siapa nak buat lah. Saya rupa pasal ada dekat ni